berada dekat KFC di Ayam Maluri. So Nush dapatlah tangkap seorang mangsa untuk ditemubual. Nama saya Muhammad Rifazin Berosli, umur 14, sekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Bintang Utara. Alright. So, seperti awak tahulah kan, apa Datuk Seri Anwar Ibrahim menang untuk PRU kali ni. So saya nak tanyalah, apa perasaan awak selepas Anwar Ibrahim dilantik sebagai Perdana Menteri yang ke-10? Biasa je. Okay. So, adakah awak bersetuju di atas pelantikan tersebut? Ya atau tidak? Tak. Kenapa? Kenapa awak rasa tidak? Kenapa? Awak rasa dia sebab dia ahli banduan ke? Sebab tu awak cakap tak? Tahu sebab tak tahu cara dia memimpin mungkin. So, awak macam tak yakin lah dengan dia? Okay. Tak yakin. Okay, so saya nak tanya awak. Awak rasa boleh ke bekas banduan dia menerajui negara? Seperti yang kita tahu, Datuk Seri Anwar kan dia ahli banduan. So, awak rasa dia layak ke untuk menerajui negara? Boleh tengok dulu lah cara dia memimpin semua. Alright, so saya nak tanya, awak rasa layak ke Perdana Menteri jadi Menteri Kewangan atau dia gila kuasa? Layak. Layak, layak. Layak. Okay. So, apakah harapan awak kepada PM10 untuk membangunkan negara? Awak mengharapkan apa? Dia banyakkan e-sport ke ataupun dia banyakkan kedai runcit ke? Apa awak punya harapan? Tahu lah, mungkin negara lebih maju ke? Negara lebih maju. So, kiranya awak mengharapkan Datuk Seri Anwar tu menambah baik kawasan yang tak ada dekat kawasan awak tu lah. Alright, thank you. Alright, okay, sekarang ni dah tangkap mangsa kedua pula daripada KFC. Saya Kuaismi Bahamad Faizal, form 2 kelas 2 Cemerlang, sekolah SKC Bintang Utara. Apa perasaan awak selepas Anwar Ibrahim jadi PM ke-10? Apa perasaan awak? Macam tak kena, dia tak macam tak layak. So, awak bersetuju tak atas pelantikan tu? Tak, sebab dia sebenarnya banduan. Awak ada tak macam calon yang awak rasa layak untuk menggantikan tempat Anwar? Awak ada tak tahu PM selain Anwar? Sepatutnya Najib, tapi Najib di penjara kan. Muhyiddin? Boleh. So, apa awak rasa boleh ke bekas banduan menerajui memimpin negara? Tak. Sebab nanti kucak-kacik ke? Ha. So, saya nak tanya, apa harapan awak untuk PM10 untuk membangunkan negara? Saya dah keluarkan banyak tempat e-sport. Saya ada bakat main game. So tempat awak kekurangan tempat gaming ke? Ha. Alright. So, tempat awak ni ada banyak mall ke? Macam Aeon ada? Aeon, ke sini Aeon. Tapi rumah saya tak ada apa-apa pun. Tak ada apa-apa pun. So, awak mengharapkan Datuk Seri Anwar menambah baik Aeon? Saya daripada Aeon? Tempat gaming. Saya tempat gaming, cinema ada? Tak ada. Tak ada. So, awak mengharapkan dia menambah baik cinema lah. Alright. Okay, terima kasih. Hey you guys. Sekarang ni Nush berada di Ayam Maluri lagi bersama dengan satu akak cantik ni. Nama saya Siti Nur Alisa bin Safuddin. Panggil Alisa je. Saya umur 25 tahun, tinggal di Ampang. Saya bekerja di Aeon sebagai team leader. Seperti yang kita tahu, Datuk Seri Anwar Ibrahim telah menjadi Perdana Menteri yang ke-10 untuk PRU kali ini. So saya nak tanya akak lah, apa perasaan akak bila Datuk Seri Anwar menjadi Perdana Menteri? Jujur lah, saya rasa macam okey je. Macam dia sebenarnya tak ada rasa happy tu ada. Tak happy tu pun ada. So macam dia 50-50 tapi okey je. Ha, macam tu. So akak okey je lah siapa-siapa okay. Jadi. Ha. Alright, so saya nak tanya, adakah akak bersetuju dengan pelantikan tersebut? Setuju. Sisi yang hari tu kan ambil masa berapa hari kan untuk diorang nak lantik siapa yang jadi PM ni. So nama dia dah naik. So kita pun macam okey lah, sudah ada PM untuk negara ni. Akak rasa boleh ke bekas banduan ni memimpin negara? Sebab kita tahu kan Datuk Seri Anwar Ibrahim kan bekas banduan. So akak rasa boleh ke dia memimpin negara? Pada mula tu memang fikir jugalah sebab dia kan bekas banduan. So kita fikir dia ni boleh ke buat kerja macam ni kan, nak conduct negara. Tapi dia dah terlantik untuk jadi PM Malaysia. So mungkin kita boleh bagi dia peluang kedua lah, macam mana kita tengok dia boleh buat ke tak. So semua orang layak untuk dapat peluang kedua. Betul. Betul eh? Okay. Apa harapan akak kepada PM ke-10 untuk membangunkan negara? Apa harapan akak untuk dia? Harapan saya, saya harap Datuk Seri Anwar boleh memimpin negara kita lagi baiklah, lagi baik daripada sebelum ni. Dan
Mungkin lagi better. Mungkin lagi better. Okay, terima kasih Kak Alas last tagline. Jom berubah bersama. Cakap dekat depan pakai berat. Okay, satu, dua, tiga. Jom berubah bersama. Okay, thank you Kak. Berada dekat T-Life Aeon Maluri. So sekarang kita dapat tangkap dua masa untuk ditemubual. Nama saya Muhammad Iman. Saya berumur 17 tahun. Sekolah di SMK Seri Bintang Selatan. Oh, okey, awak pula? Saya Muhammad Mira Ari. Saya pun umur 17 tahun. Saya rakan baik Iman. Dan saya sekolah sama dengan dia, iaitu SMK Seri Bintang Selatan. Apa perasaan korang bila Dato' Sri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri? Kalau pendapat saya lah kan, sebab saya pernah tengok lah, ya saya pernah komplain. Lepas tu member-member saya pun pernah cakap lah kan. Saya pun macam terfikirlah juga, betul juga. Lagipun saya dengar yang Perdana Menteri ni dia bekas banduan. Lepas tu mungkin dia mungkin kerja goyang-goyang kaki. Sebab ayah saya pun pernah cakap macam tu, dia kerja goyang kaki, mungkin dia tak jalankan tugas dengan betul. Mungkin dia boleh menyebabkan kita punya pemerintahan merosot lah. Macam tu lah saya rasa. Awak rasa? Okey, awak pula? Pada pendapat saya, gembira dengan sedih tu saya tak berapa sangat. Sebab bagi saya biasa, bagilah buat sementara ini peluang. Dia dah lama tak memerintah semenjak Mahathir Amir Ali. Kalau dia baiklah, lebih baik pada yang sebelumnya pun lagi baguslah. Sebab kita perlukan menteri yang apa orang kata, tidak makan banyak rasuah. Sebab kebanyakan rasuah ni yang menyebabkan tuak yang kita tak, saya tak boleh kaitkan dengan macam Najib macam tu. Jadi saya takut benda itu berlaku lagi. Saya harap yang menteri baru ni dia boleh buat yang terbaik semampunya lah. Korang setuju ke dengan pelantikan Anwar ni ataupun korang tak setuju? Bagi pendapat saya, nak setuju tu tak pasti. Yang saya fikir, harap dia boleh buat yang terbaik, sebaik mungkin. Saya mungkin, dia macam kejap setuju, kejap tak setuju. Sebab kadang-kadang orang kata dia okey, kadang-kadang tak. Lagipun saya tak tahu kan. Mungkin dia buat kerja ni, mungkin dia nak ubah diri, dia nak tunjuk yang dia terbaik daripada yang terbaik. Ataupun dia memang yang macam orang-orang lain cakap lah. Jadi saya tak confirm lah. Tapi yang macam member saya cakap, tak kisah kalau dia perangai macam mana. Tapi janji dia boleh jalankan tugas dengan betul. Dia jaga kita punya negara elok-elok macam tu. So korang rasa, korang suka ke kalau ahli politik, ahli Perdana Menteri korang ni bekas banduan? Korang rasa dia boleh ke pimpin negara? Saya rasa tahu, sebab kadang-kadang kalau banduan ni kan dia macam ada kes latar belakang yang teruk. Mungkin dia tahu, saya rasa tak. Kalau macam saya ni, yang tu saya tak pasti sama ada itu bekas orang luar atau bekas orang dalam. Sebab takut selo-belo dia ada yang jenis rasuah, ada yang tak jenis rasuah. Okay, so apa harapan korang untuk Perdana Menteri memimpin negara ni? Saya harap tidak banyak kes rasuah dan boleh meningkatkan ekonomi negara ini. Negara kita. So, saya harap dia macam biasa lah, buat kerja elok, tak makan gaji buta, tak ambil rasuah. Dia dengar apa, kalau macam rakyat cakap dia nak tu, dia pun layan, dia pun try lah buat semua. Dia mampu lah, tapi kalau dia mungkin tak dapat, mungkin dia beritahu lah, dia tak lepas lah. Tapi tu lah, janji dia boleh buat kerja elok. Supaya kita punya ekonomi negara tak jatuh, mata wang semua elok lah. Macam tu lah saya rasa. Alright, so thank you guys. Last, korang pandang kamera cakap jom berubah bersama. Sama-sama. Jom berubah bersama. Okay, thank you. Terima kasih.